Assalamualaikum dan salam sejahtera. Buletin UKAS edisi petang 9 Januari 2020 kembali bersama saya Lia Amira Anorigos. Persatuan Rumpun Silat Sarawak melantik Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Haji Openg sebagai penaung persatuan itu. Setiausaha agungnya Amir Mahmud Piang berkata, pelantikan itu telah dipersetujui sendiri oleh Ketua Menteri dalam usaha mereka memartabatkan seni bela diri tersebut. Kita perjumpaan bersama Yang Amat Berhormat Ketua Menteri hanya untuk mohon sokongan. Satunya melantik YB Ketua Menteri kita sebagai penaung Rumpun Silat Sarawak. Dan beliau setuju lah. Syukur juga Alhamdulillah beliau setuju. Jadi yang keduanya adalah untuk mengiktirafkan Rumpun Silat sebagai badan induk silat di negeri Sarawak. Dan YB Ketua Menteri pun setuju juga lah untuk memberi sokongan kepada Rumpun Silat Sarawak. Jadi yang perkara yang seterusnya, ia nunggu keputusan daripada YB Ketua Menteri sendiri. Contohnya macam kejohanan dunia silat. Beliau berkata demikian selepas bersama ahli Persatuan Rumpun Silat Sarawak lain mengadakan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri di Kuching pada Rabu. Marine Discovery Center di Miri dijangka dirasmikan oleh Ketua Menteri pada 15 Februari depan. Perkara tersebut dimaklumkan oleh Residen Bahagian Miri, Mastapa Julaihi, semasa mempengerusikan mesyuarat perasmian Piasau Nature Reserve Miri pada Rabu. Untuk rekod, Piasau Nature Reserve merupakan sebuah taman terletak di dalam kawasan Bandaraya Miri yang menjadi rumah perlindungan kira-kira 107 spesies flora dan 75 fauna termasuk burung enggang. Taman yang terletak di dalam Piasau Kem ini telah menjadi taman perlindungan burung kenyalang dan menjadi tarikan pelancong ke Bandaraya Miri. Cubaan menyeludup keluar 1,060 ekor burung murai batu yang dianggarkan bernilai RM855,000 berjaya dipatahkan oleh Batalion 11 Pasukan Gerakan Am PGA Sarawak di Tebeduk. Pegawai pemerintahnya Superintendent Rosdi Inai berkata dalam serbuan pada pukul 1 petang Isnin itu, seorang wanita warga Indonesia turut ditahan bagi membantu siasatan. Jelasnya, seorang lelaki tempatan yang disyaki cuba merasuah pasukan operasi sebagai dorongan melepaskan wanita berkenaan juga diberkas. Difahamkan burung murai batu merupakan spesies yang mempunyai permintaan dan harga yang tinggi di Indonesia. Kes berkenaan disiasat mengikut Seksyen 29 Ordinan Perlindungan Hidupan Liar 1998 dan Seksyen 17(B) Akta SPRM. Sebelum mengakhiri buletin UKAS, orang ramai dari bahagian Kuching Semarahan, Serian dan Sri Aman dijemput bersama memeriahkan program Sarawak Ku Sayang bertempat di dataran terbuka bersebelahan Dewan Suara Semarahan pada 12 hingga 13 Januari ini. Pelbagai aktiviti menarik akan berlangsung selama 2 hari penganjuran program tersebut. Ketua Menteri dijangka hadir merasmikan program Sarawak Ku Sayang pada Isnin 13 Januari. Sekian Buletin UKAS edisi petang berakhir di sini. Saya Lia Amira Anwarigos bersama kru penerbitan. Bertemu kembali pada Buletin UKAS edisi malam. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melayari Facebook UKAS, ukas.sarawak.gov.my dan subscribe serta like saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS. Thank you.